15 selebriti dunia yang sokong Palestin. Menjadi selebriti dunia pun ibarat ada kuasa yang sangat besar sebab diorang ni ada ramai pengaruh. Jadi bila ada kuasa yang sangat besar ni, tanggungjawab pun besar jugalah kan. Adakah diorang ni berani menggunakan popular diorang ni untuk sebarkan kebaikan dan kedamaian atau sebaliknya? Apa kata video kali ini kita senaraikan 15 selebriti dunia yang berani secara lantang menyokong Palestin. Nombor 15 selebriti dunia yang sokong Palestin adalah Bella Hadid. Supermodel Palestin Belanda, Bella Hadid adalah salah seorang selebriti yang lantang mengenai keganasan yang dialami oleh rakyat Palestin. Menerusi Instagram, Bella Hadid berkali-kali memuat naik sokongannya terhadap rakyat Palestin. Pada Mei 2021, Bella Hadid menunjukkan protes ke atas serangan Israel ketika itu yang membunuh kira-kira 228 rakyat Palestin di Gaza. Selebriti dunia yang sokong Palestin nombor 14 adalah Mohamed Elneny. Pemain bola sepak kelab Arsenal dan negara Mesir, Mohamed Elneny menyuarakan sokongan kepada Palestin semasa serangan Israel pada Mei 2021 ke atas Gaza. Elneny memuat naik gambar menunjukkan sokongan terhadap saudara di Palestin. Elneny menulis, "Hati dan jiwa saya dan sokongan saya untuk anda, Palestin." Selebriti dunia yang sokong Palestin nombor 13 adalah Selena Gomez. Di Instagram Selena Gomez pada 19 Julai 2014, penyanyi Amerika Syarikat Selena Gomez menyeru perdamaian dan meningkatkan kesedaran tentang apa yang berlaku di Gaza sehingga mengakibatkan ratusan kematian orang awam. Dia juga menulis, "Ini mengenai kemanusiaan. Berdoalah untuk Gaza." Artis yang menyokong Palestin nombor 12 adalah Natalie Portman. Pada 2018, pelakon Israel Amerika Natalie Portman secara terang-terangan menolak anugerah Israel di Gelar Nobel Israel dan juga menarik diri daripada hadiah Genesis yang mana wakilnya menyatakan bahawa dia amat sedih dengan tindakan keganasan Israel terhadap rakyat Palestin. Semasa protes pada Mei 2021 di Sheikh Jarrah, Natalie berkongsi maklumat grafik terperinci di Instagram bertajuk "Apa yang terjadi di Sheikh Jarrah?" Nombor 11 selebriti yang sokong Palestin adalah Zayn Malik. Penyanyi Britain dan bekas ahli One Direction, Zayn Malik telah membangkitkan isu keganasan terhadap rakyat Palestin di akaun media sosialnya sejak beberapa tahun lalu. Penyanyi itu juga tweet hashtag Free Palestine kepada berjuta-juta pengikutnya semasa pengeboman Israel ke atas Gaza pada tahun 2014. Nombor 10 selebriti dunia yang sokong Palestin adalah Mohamed Abu Trika. Pemain bola sepak Mesir Mohamed Abu Trika mengejutkan dunia bola sepak apabila meraihkan gol ketika menentang Sudan pada Piala Dunia Afrika 2008. Masa dia celebrate gol, dia buka jersey dia untuk mendedahkan baju putih dalam yang bertulis simpati kepada Gaza dalam bahasa Arab dan Inggeris. Legenda bola sepak itu juga bercakap tentang hak Palestin dalam ucapan semasa Majlis Belenda Algeria pada 2016. Selebriti dunia yang support Palestin nombor 9 adalah Emma Watson. Pelakon franchise filem Harry Potter, Emma Watson, post gambar tanda sokongan terhadap Palestin dekat Instagram yang mengatakan perpaduan ialah satu perkataan. Dengan caption, kata-kata seorang figura gerakan kewanitaan bernama Sarah Ahmed, post Emma Watson sampaikan Israel pun tak puas hati dan melabelkan Emma Watson sebagai seorang yang anti-Yahudi. Nombor 8, selebriti dunia yang support Palestin adalah Miriam Margolyes. Satu lagi pelakon Harry Potter, Miriam Margolyes, walaupun dia ni berbangsa Yahudi, dia menyatakan sokongan dia terhadap Emma Watson. Dia juga kata dia tak menyesal suarakan sokongan kepada rakyat Palestin walaupun dia teruk kena kecam. Selebriti dunia yang sokong Palestin nombor 7 adalah Mark Ruffalo. Salah seorang ahli Avengers, The Incredible Hulk, Mark Ruffalo adalah salah seorang daripada 40 pelakon yang menandatangani petisyen yang menyokong post Emma Watson mengenai sokongan terhadap Palestin. Yang keenam adalah The Weeknd. Penyanyi dan penulis lagu dari Kanada, The Weeknd, turut menggunakan platform media sosial untuk menjelaskan apa yang berlaku di Sheikh Jarrah.
Dia juga berkongsi ilustrasi bantahan yang memaparkan sebilangan rakyat Palestin berlatar belakangkan Baitul Maqdis serta Al-Aqsa dengan tulisan Arab bertulis "Lindungi Baitul Maqdis dan kami tak akan pergi." Selebriti dunia yang sokong Palestin nombor 5 adalah Dua Lipa. Penyanyi dan penulis lagu Dua Lipa menyuarakan sokongannya terhadap Palestin semasa serangan Israel pada 2021 ke atas Gaza. Dia menulis bahawa penghapusan etnik rakyat Palestin mesti berakhir. Walaupun dia kena kecam teruk dengan New York Times, tapi dia tak kisah untuk mempertahankan hak asasi manusia rakyat Palestin. Selebriti dunia yang sokong Palestin nombor 4 adalah Khabib Nurmagomedov. World champion mixed martial artist yang beragama Islam, Khabib Nurmagomedov menggunakan Instagramnya untuk menyiarkan sokongan untuk Gaza. Yang ketiga, selebriti dunia yang sokong Palestin adalah Cristiano Ronaldo. Ronaldo tak pernah sembunyikan fakta bahawa dia adalah pro-Palestin. Pemain bola sepak Portugal ni telah menyatakan sokongannya terhadap Palestin beberapa kali sebelum ni. Pada 2013, dia tak nak tukar baju dengan pemain Israel untuk menunjukkan sokongannya terhadap hak Palestin. CR juga memberikan Golden Boot Award kepada Real Madrid Foundation yang kemudiannya menggunakannya untuk mengumpul dana bagi membina sekolah di Palestin. Nombor 2, selebriti dunia yang sokong Palestin adalah Morgan Freeman. Morgan Freeman yang menggambarkan dirinya sebagai seorang penentang hebat Donald Trump turut mengkritik Israel atas pembunuhan rakyat Palestin. Nombor 1, selebriti dunia yang sokong Palestin adalah DJ Khaled. DJ Khaled juga merupakan seorang kelahiran Palestin telah memuat naik gambar rakyat Palestin sedang bersolat dengan menulis caption yang dia kirimkan kasih sayang dan doa kepada saudara Palestin, dan dia juga mendoakan keamanan kepada dunia. Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.